Peruntukan sejumlah RM1 juta disalur Kementerian Kemajuan Laluan Bandar dan Wilayah kepada Negeri Melaka bagi membolehkan beberapa program ekonomi dilaksanakan. Melalui program peningkatan pendapatan PPP, program Anah Saham Bumi Putra ASB, Sejahtera dan Wang Dividen bagi projek ternakan Lembu Fekra Berhad, pendapatan golongan kurang berkemampuan dapat ditingkatkan. Diharapkan kumpulan sasar dapat merebut peluang sekaligus mengeluarkan mereka daripada belenggu kemiskinan. Kalau dahulunya mereka benar-benar hidup susah, tetapi hari ini sekurang-kurangnya mereka dapat memberitahu saya bahawa Alhamdulillah tu hari ini banyak baik daripada dulu. Jadi kalau itu berlaku, saya kira kerajaan telah melakukan yang terbaik. Kerana saya yakin dalam apa juga organisasi, kerajaan berhadapan dengan masalah bagaimana nak melaksanakan polisi yang mereka telah gagaskan di peringkat akar undi. Jadi hari ini Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Wilayah telah memainkan peranan yang cukup baik di bawah agensi-agensinya. Beliau berkata demikian selepas merasmikan penyerahan bantuan program peningkatan pendapatan dan ASB Sejahtera Melaka 2015 di Sungai Siput, Masjid Tanah. Seramai 35 peserta menerima bantuan projek ekonomi bernilai RM10,000 meliputi bantuan pelbagai jenis mesin dan peralatan selain latihan kemahiran oleh agensi di bawah KKLW.